Dalam perkembangan lain, Timbalan Perdana Menteri menegaskan tiada pilihan raya negeri secara berasingan sebelum pilihan raya umum ke-14. Kenyataan itu menolak dakwaan pembangkang kononnya akan berlaku pilihan raya negeri di Johor. Menurut Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid, dari segi pentadbiran, Suruhanjaya Pilihan Raya SPR tidak akan menggunakan peruntukan di luar jangkaan untuk berbuat demikian. Saya fikir Johor sebagaimana negeri-negeri yang lain menilai bahawa sesuatu gerak kerja dalam menentukan kesinambungan kepimpinan melalui kerajaan negeri yang sedia ada yang berfokus kepada kerajaan setuan yang ada adalah merupakan suatu usaha untuk menentukan bahawa objektif negeri selaras dengan objektif persekutuan. Ketua DAP Johor Liu Chin Tong sebelum ini mendakwa pilihan raya negeri bakal diadakan sebelum pilihan raya umum ke-14.